perpecahan AMNO dan PBBM semakin ketara. Dan uh, hayat mereka sehingga hujung bulan ini. Dan hayat mereka sehingga hujung bulan ini tanya tanya soalan dan pas macam hilang punca sekarang ini eh. Dia what happen right now is um, kita kena faham eh, yang berkuasa yang kuat ini adalah PPBM. Itu yang yang berkuasa sekarang ini. bukan kuat. Yang berkuasa. Yang kuat di kalangan Perikatan Nasional adalah AMNO pas dia neither kuat no berkuasa sebab kuasa dia datang daripada bersatu kalau bersatu tak bagi kuasa kepada dia orang dia orang pun tak ada kuasa sebenarnya jadi pas ni dilihat sebagai uh, kebetulan kau ada 18 kerusi that's why we are inviting you in otherwise you are nothing to us Otherwise, you are useless. Apa yang you ada tu sebenarnya tak membawa apa-apa. Itu pada pandangan uh, PBBM dan juga pada pandangan AMNO. Bagi mereka, pertembungan dan juga apa nama, uh, perkahwinan eh, perkahwinan di antara koalisi perikatan yang ada sekarang ini adalah perikatan berdasarkan the convenient marriage. Dia kahwin sebab ada asa, atas dasar keperluan. Atas dasar nak kuasa. Atas dasar sebab nak pastikan kerajaan ini kekal. Selain daripada itu, kalau kerajaan ditumbang, walau satu dua kerusi, Akhirnya dia dia orang akan berpecah dengan sendirinya. Berkemungkinan besar penolakan orang terhadap contohnya PBBM terhadap AMNO ya, semakin ketara terutama PBBM dakwaan uh, apa nama Ashraf Wajdi semalam mengatakan bahawa uh, ramai ahli PPBM uh, ahli Bar telah dicuri oleh PPBM dengan bayaran da ba dan juga dengan dengan dana dengan duit yang dibayar sehingga daripada 100 senegi, sehingga beribu -ribu ringgit sehingga uh, beribu-ribu ringgit sehingga sehingga kan ada pemuda uh, PPBM mengatakan dia nak nak saman uh, Ashraf Wajdi kerana mengemukakan tuduhan sedemikian dan Ashraf kata eh uh, kak, aku tak ada masalah kalau kau rasa kau nak saman samanlah dia kata dan hari ini juga kalau kita tengok kenyataan daripada uh, apa nama bahagian paguh mengatakan bahawa mereka tidak akan memberi laluan mudah kepada muhyiddin tak akan bagi laluan kepada muhyiddin kerana kerusi tersebut adalah kerusi amno dan amno uh, akan meletak memohon supaya meletakkan calon bertanding dengan Muhyiddin. Sebaliknya, yang tak bersetuju untuk meletakkan calon, antaranya adalah Kunan dan juga yang lainnya adalah Adham Baba. Kenapa? Sebab sekarang ni, Kunan sekarang ni terhutang budi sebab dia terlepas daripada satu tuduhan. Satu lagi dia dapat bersalah lah. Satu lagi, Adham Baba ni, dia adalah Menteri Kesihatan. Jadi, sekarang ni masalah, bukan masalah, tetapi kerana terhutang budi. Dalam UMNO tu sendiri, perpecahan itu semakin ketara. Sebab itu kita kata, dia, dia... Dia menang tapi macam seolah-olah tak menang. Dan uh, kita dapat lihat bahawa pemuda uh Pemuda AMNO tak cerminkan perpaduan dalam PN. Ini kalau kita tengok uh, Dato' Ashraf Wajdi Dusuki dia langsung tidak mencerminkan perpaduan sebagai rayaan sepasukan di bawah PN. Ketua Seri Kandi PBBM Melaka Azalina Abdul Rahman berkata, tuduhan itu tidak tuduhan tidak berasas mengaitkan pelak pelakuan curi dan beli ahli AMNO dilihat seakan cubaan untuk lebih mengeruhkan keadaan. Tuan-tuan dan minta, itu bukan tuduhan, itu kenyataan. Dan kita pun tahu what's going on. Kita dapat maklumat daripada grassroots. Saya, saya bagi contoh di Kelantan tidak ada jawatan untuk pas kepada AMNO. Ha, jawatan ahli majlis pun tak ada, jawatan exco pun tak ada untuk membalas dendam di Perak dibuat benda yang sama. Dan kita tahu di peringkat angka umbi bahawa contohnya di Perak bagaimana bersatu mencuri jawatan, bagaimana bersatu memastikan AMNO tidak mendapat jawatan, bagaimana bersatu bersatu memastikan ahli ahli AMNO lain telan Elio je apabila melihat jawatan. Oleh kerana itu menyebabkan uh, UMNO dalam keadaan yang yang orang kata apa yang yang cemas uh, yang dalam keadaan yang marah uh, sehinggakan sehingga kan dia mengambil tindakan untuk menjatuhkan peja di Perak. Tuan-tuan uh, tuan -tuan apa -tuan, ingat kejatuhan Perak tu dia orang uh, jom kita main-main dah jatuhkan peja. Tak ada. Dia bukan perkara main-main tuan-tuan. Dia adalah satu dendam kesumat yang sudah lama disimpan dan Perak execute it well. Dia buat dia jatuhkan terus. Ha, kalau kita tengok dekat Johor pun, UMNO kalau kita tengok sudah memang tak akan, dah tak sebulu langsung lah dengan bersatu. UMNO di, di Johor memang tak sebulu langsung dengan bersatu. Malah kalau kita tengok daripada sampai ke peringkat akar umbi, UMNO tak bagi peluang langsung kepada bersatu dan juga ahli-ahli dia memegang jawatan kalau ada pun sedikit. Memegang jawatan tinggi kalau ada pun sedikit. Even EXCO pun adalah EXCO yang mana bagi dia tak berapa nak penting dan sekarang ini sampai kepada bantuan kepada kepada parti-parti uh, PPBM pun daripada menteri besar pun tak sampai kepada parti. Malah mereka boleh pula bagi bantuan kepada pembangkang-pembangkang sekarang ini. Kan? Jadi dalam keadaan ini kita tahu bahawa AMNO bersatu dalam keadaan mereka ber bertelagah di antara satu sama lain dalam keadaan mereka berpecah satu sama lain cuma persoalannya bagaimana pula dengan PAS ha, itu jadi satu soalan di mana itu saya tanya soalan adakah UMNO kini boleh dipercayai sebagai gabu rakan gabungan 85% atau 1888 orang mengatakan tidak 15% mengatakan ya iaitu 331 vote teruskan undian anda adakah anda merasakan UMNO boleh dipercayai sebagai rakan gabungan So sebelum kita bagi kepada ada saya punya pendapat. Uh, dalam keadaan sekarang ini saya dapat melihat bahawa pas berada dalam situasi dia orang terkontang-kanting, dia pun tak tahu nak pergi ke mana. Saya bagi satu contoh mudah uh, di di Sarawak ni, saya dapat maklumat berkemungkinan, berkemungkinan eh, ini kemungkinan eh Sarawak akan declare darurat. Uh, dan dan pilihan raya berkemungkinan tidak akan berlaku dalam masa yang terdekat ini. Dalam masa dia bulan Jun 2021 kena habis. Uh, kena kena buat juga pilihan raya. Uh, namun itu itu Jun lah maksudnya final. So berkemungkinan uh, uh, Mei, April, Mei tu dia dah kena bubar dah. Dan kita jangka kalau tidak ada darurat, berkemungkinan bulan 3 selepas Chinese New Year, maka pilihan raya akan berlaku di negeri Sarawak, pihak raya negeri Sarawak. Tapi, uh, kemungkinan juga ada possibility darurat akan diistihar dan uh, apa orang kata, uh, pilihan raya akan diadakan hujung tahun depan. Atau mungkin dia extend for another one or two years sehingga pilihan sehingga PRU yang akan datang. Kalau sekiranya PRU itu dia extend. Namun begitu saya nak menarik saya nak bawa satu persoalan. Bagaimana dengan PBBM di Sarawak? Bagaimana dengan PAS di Sarawak? Bagaimana dengan GPS di Sarawak? Bagaimana dengan gabungan bersatu di Sarawak? Saya bagi contoh. Contohnya macam Willy Mongin, Ali Biju adalah ahli bersatu di Sarawak. So sekarang ini kita tahu uh, pengurusi bersatu Sarawak, dia nak bertanding di satu dun nama di Moratuang, kampung saya. Kemudian, uh, di situ adalah kawasan tradisi Idris Buang, YB Idris Buang, ketua penerangan PBB Sarawak. Ha, PBB Sarawak yang memang parti terbesar dalam komponen GPS. So, adakah Idris Buang akan memberi laluan kepada pengurusi PBBM, PPBM di Sarawak? Bagaimana pula dengan kawasan Kerian Alibiju? Bagaimana pula dengan kawasan Puncak Borneo? Uh, William Mongin? Adakah dalam PRU akan datang dan PRN yang akan datang ini, mereka akan memberi laluan. Saya bagi contoh dalam uh, dalam ada beberapa orang-orang uh, rakan-rakan uh, dan juga uh, orang Willy Mongin itu sendiri sekarang ini bukan berada dalam Bersatu tetapi menyertai PSB. So pertandingan itu sangat ini dan Sarawak menjadi satu test bed akan keutuhan hubungan di antara parti-parti uh, perikatan nasional ini. Adakah mereka benar bekerjasama di atas nama perikatan ataupun ia membenarkan teori saya dan teori tuan-tuan sendiri bahawa ini adalah perkahwinan yang tidak direstui satu perkahwinan yang terpaksa dilakukan satu perkahwinan yang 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 kena laku kalau tak laku sebab apa dah termengandung ha eh dia punya cerita tu sebab dah termengandung nak tak nak kena kahwin kalau tak kahwin nanti orang kampung kata apa nak tak nak kena bergabung kalau tak bergabung nanti tak boleh jadi kerajaan nanti hilanglah semua apa orang kata kelebihan-kelebihan hilanglah semua orang kata apa uh, apa nama driver lah kolal lah uh, apa nama nak jadi ahli parlimen punya punya bantuan lah apalah benda-benda itu semua akan hilang. Jadi dalam keadaan itu kita dapat lihat uh, bahawa mereka ini berada dalam keadaan yang terombang-ambing nak kata ke kiri boleh tak tak boleh nak kata ke kanan tak boleh ya dia saya tak menafikan mereka jadi, jadi kerajaan saya tak menafikan mereka sekarang ini adalah pegawai uh, menteri timbalan menteri dan sebagainya ya ada macam alibi siap kata oh kita bangga sebab kita menang is dia lupa bahawa permainan politik ni bukannya kau menang pilihan raya tu dia bagaimana kau nak mengekalkan kuasa tu nak menang pilihan raya senang tuan-tuan dan puan-puan pergi ke bawah, pergi bagi rasuah kepada pengundi, boleh menang. Tetapi berapa banyak rasuah kita nak bagi? Macam mana kita nak merasuah orang itu setiap kali pilihan raya? Berapa besar kita punya kantong sampai kita boleh rasuah sebegitu rupa? So, akhirnya kita membentuk pengundi yang yang makan dedak je. Ha? Dan dia tak akan membangunkan kita dan setiap kali kita nak kena keluarkan dedak sebab apa nak bagi dia makan. Ha? Dia macam cerita toyol lah. Nak, tuan dia nak kena bagi darah, hisap darah dia. Ha? Jadi, dalam keadaan itu, Berapa lama mereka boleh bertahan? Kita tahu sekarang ini bersatu menghadapi masalah dana. Untuk menghadapi pilihan raya, mereka menghadapi satu masalah dana. Kedua, masalah grassroots. Ada orang kata, Iswadi, kau jangan kau nak tipu. Bersatu itu mempunyai grassroots yang kuat. Kau yang tipu sebenarnya. Maksudnya kau tak faham dan tak pergi on the ground. Aku nak compare grassroots bersatu dengan grassroots UMNO adalah macam langit dengan bumi, tuan-tuan dan puan-puan. Kita boleh compare. Grassroot bersatu dengan grassroot amno macam langit dengan bumi. Dia sekarang ini bersatu tu ada grassroot sebab ada kerajaan. Sebab ada kerajaan. Kalau kita nak tengok dia ada grassroot tak ada grassroot. Cuba tarik balik dia punya apa orang kata. Tarik balik jawatan dia sebagai Perdana Menteri. Tarik balik jawatan sebagai kerajaan. Kita nak tengok berapa ramai yang dalam bersatu tu setia dengan bersatu. Sekurang-kurangnya kalau kita nak cerita lah. UMNO ni dia pernah jadi pembangkang 22 bulan. Kita boleh tengok ketulusan dan juga keikhlasan ahli-ahli dia. Ni bukan saya nak puji AMNO, tetapi kita boleh nampak kan bahawa dalam ketulusan keikhlasan hati dia, dia tak ada jawatan sekalipun, banyak ramai di antara mereka setia dengan parti. Ya, ada belasan 14 orang yang melompat. Tetapi the rest tu masih setia. Kalau kita nak ikut kata melompat, ramai yang belum melompat sebenarnya. Tetapi kenapa mereka setia? Kerana kita, di, mereka tahu asas perjuangan. Saya cerita tentang PKR, tentang DAP lah. Kita orang ni memang dah biasa jadi pemangkang. Dan kita takkan lompat walaupun walaupun di, di offer dengan pelbagai peluang dan juga kita mempunyai peluang dan ruang, kita kata. Namun begitu kita tahu bahawa nak ke depan, tak dapat da, tidak dapat tidak, kita kena pastikan bahawa sekarang ini kita dah tahu AMNO dan PBBM serta PAS dalam jangka hayat yang dia ticking bomb. Mereka bomb yang sekarang ini menunggu nak meletup dah. Pergaduhan demi pergaduhan berada di dalam uh, dalam apa diri mereka sekarang ini uh, eh, dalam diri mereka sekarang ini dia sudah tidak lagi percaya mempercayai.